tahukah anda, pada masa ini jumlah kes penyalahgunaan dadah semakin meningkat. Justeru, kita perlu mencegah penularannya. Pencegahan dadah bermula dari rumah. Jadilah keluarga bebas dadah. Ibu bapa yang mencorak anak-anak jadilah contoh dan teladan kepada mereka. Hubungi agensi anti dadah kebangsaan untuk khidmat nasihat atau aktiviti salah guna dadah di talian hotline 03-8911-2233. Amalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan dengan mendukungi prinsip-prinsip rukun negara bagi mengelakkan diri daripada terjebak gejala sosial termasuk dadah. Dadah musuh negara. Dadah perusak bangsa. Jauhi dadah. Amalkan nilai-nilai murni dan gaya hidup yang sihat. Pesanan khidmat masyarakat ini dibawa oleh Jabatan Penerangan Malaysia.